Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian kita dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini sebab pengampunan bagi dosa dan Allah mengabulkan segala hajat ini insya-Allah taala, amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan masuk kepada pengajian kita ini daripada mana kita berhenti pada kali yang lepas. Kita sedang membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang bersangkut paut dengan solat sunat, dan sebelum ini kita telah membicarakan berkenaan dengan solat duha, begitu juga dengan solat witir dan solat malam. Maka seterusnya penulis ini mengatakan wa yundabu iftitahu tahajjud bi raka'ataini khafifatain. Disunatkan kita membuka solat tahajud apabila kita bangun malam dengan 2 rakaat yang ringkas. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan bahawasanya beliau apabila membuka solat malamnya, beliau membukanya dengan 2 rakaat ini yang ringkas. Selepas itu baru beliau melakukan solat ini dengan panjang. Wa yanwi tahajjud 'inda naumihi, dan disunatkan bagi seorang itu sebelum dia tidur, disunatkan dia niat untuk bangun tahajud. Disunatkan dia niat ini untuk bangun tahajud. Apa sebabnya? Sebab niat ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi mengatakan innamal a'malu binniyat, yakni tiap-tiap amalan itu yakni berdasarkan kepada niat. Maka apabila kita niat, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita pahala dengan syarat ini kita niat yang ini bertungkus lumus. Ini maksudnya kita niat betul-betul kita mahu melakukan, ini bukan niat main-main. Maka kita akan mendapatkan pahala walaupun ini kita tak bangun misalnya, walaupun kita tertidur misalnya, tapi kita niat kita nak bangun untuk melakukan solat tahajud, Allah tetap ini memberikan kepada kita pahala. Wala ya'tadu minhu illa ma yumkinuhu dawamu alaihi bila darar. Dan apa yang disunatkan ini baginya adalah yakni sesuatu yang dia dapat melakukannya dengan berterusan tanpa kemudaratan. Ini seperti mana saya mengatakan pada kali yang lepas berkenaan dengan melakukan ibadat malam dan begitu juga dengan puasa dan sebagainya. Maka kita juga harus lihat ini kepada kemampuan kita, yakni elakkan daripada melakukan sesuatu di luar yakni kemampuan. Apa sebabnya? Sebab ditakuti kalau kita melakukan sesuatu di luar kemampuan kita, maka ia boleh menyebabkan kita meninggalkan perbuatan tersebut 100%. Maka lebih afdal kita melakukan sesuatu yang kita mampu, tetapi harus kita sentiasa ingat yang kita melakukannya pada berterusan, yakni pada waktu berterusan. Bukan yakni kita melakukan sekali setahun, tapi apa yang kita mahu adalah yakni sesuatu yang istiqamah. Itu sebab ulama kita ini mengatakan al-istiqamatu afdalul karamah, yakni melakukan suatu ibadah dengan istiqamah itu lebih baik yakni daripada mendapati karamah, yakni sesuatu perkara yang luar biasa. Wa yusallimu min kulli raka'atain, yakni disunatkan seseorang itu apabila melakukan solat malam. Ini sekarang penulis yang sedang membicarakan tentang solat malam ya. Jadi ini adalah fasal khusus ini bagi solat malam. Jadi pertama sekali dia mengatakan disunatkan seseorang itu melakukan 2 rakaat dengan ringkas, dan selepas itu beliau mengatakan sebelum tidur disunatkan kita meniat ini bangun ini tahajud. Dan apabila kita melakukan solat, maka kita disunatkan melakukan solat 2 rakaat dengan 1 salam. Fa in jama'a raka'atin bi taslimatin aw tatawwa'a bi raka'atin jaz. Tapi kalau sekiranya dia melakukan solat 4 rakaat ataupun 6 rakaat ataupun 7 rakaat, misalnya solat witir dengan 1 salam, ini dibolehkan. Ataupun yakni dengan yakni 1 rakaat juga yakni dibolehkan, yakni dengan 1 salam ini maksudnya. Walahu tasyahudu fi kulli raka'atain aw thalathin arba'in wa in kathuratit tasyahudat. Dan dibolehkan baginya yakni melakukan 1 kali tasyahud pada tiap-tiap 2 rakaat, ataupun yakni dia
melakukan kepada 3 ataupun 4. Walahu an yaqtasira ala tashahudin wahid fil akhirah. Tetapi bagi rakaat yang akhir, maka dia melakukan satu kali tasyahud yang akhir. Jadi dia boleh melakukan pada tiap-tiap 2 rakaat dia boleh melakukan satu tasyahud. Tapi yang rakaat yang terakhir, maka dia melakukan tasyahud akhir. Dan kalau sekiranya dia mahu hanya melakukan satu tasyahud seperti mana penulis mengatakan walahu an yaqtasira ala tasyahudin wahid fil akhir. Dibolehkan dia melakukan sedemikian. Seperti apa kita mengatakan berkaitan dengan solat witir, misalan satu orang ini dia melakukan solat witir 11 rakaat, maka dia melakukan 11 rakaat terus daripada rakaat yang pertama sampai rakaat ke-11, dan dia melakukan tasyahud akhir pada rakaat yang ke-11, maka sah salatnya. Dan selepas itu beliau mengatakan wala yajuzu fi kulli rakaat, tidak dibolehkan kita baca tasyahud pada tiap-tiap rakaat, maka ini tidak dibolehkan. Tetapi seperti mana penulis ini mengatakan pada tiap-tiap 2 rakaat, maka tidak ada masalah. Kalau sekiranya dia melakukan 3 rakaat, maka dia melakukan 2 tasyahud, tidak ada masalah. Kalau dia melakukan 4 rakaat, maka dia melakukan 2 tasyahud, maka itu tidak bermasalah. Wa idza nawa adadan falahu ziyadatu wan naqs. Kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan solat sunat dan dia niat melakukan 4 rakaat misalan. Satu orang misalan dia niat solat sunat nafil mutlak 4 rakaat. Tetapi sebelum dia naik pada rakaat yang ketiga, maka dia tak jadi nak melakukan solat 4 rakaat. Jadi apa dia kena buat? Dia niat 2 rakaat sebelum dia bangun pada rakaat yang ketiga, dan dia boleh salam daripada 2 rakaat. Jadi ini perkara yang akan disebutkan oleh penulis. Jadi ini adalah misal yang pertama, dia mengurangkan. Dia niat 4 rakaat tapi dia nak solat kurang daripada 4 rakaat. Ataupun kadang-kadang dia niat 2 rakaat tapi dia nak solat lebih daripada 2 rakaat. Maka bagaimana dia nak melakukan sedemikian? Ini yang penulis ini mengatakan di sini. Maka beliau mengatakan bi syarti an yughayyira niyyata qablahuma, dengan syarat dia menukarkan niatnya sebelum dia menambah ataupun sebelum dia mengurangi. Sekali saya ulang ya. Sekarang satu orang ini niat 4 rakaat, tapi bila dia sedang melakukan rakaat pertama, dia sedang berada dalam rakaat yang kedua, dia tak jadi nak melakukan 4 rakaat, tapi dia dah niat 4 rakaat. Adakah dibolehkan dia salam 2 rakaat? Dibolehkan, tapi dengan syarat dia mesti niat untuk melakukan salat 2 rakaat, sebelum dia menambah, sebelum dia naik pada rakaat yang ketiga. Sebab dia sekarang nak melakukan 2 rakaat, maka dibolehkan dia melakukan salam. Ini adalah syarat yang pertama. Ini adalah perkara yang pertama, dia mengurangkannya. Perkara yang kedua adalah dia menambahkan, misalan dia nak melakukan 2 rakaat tapi dia selepas itu dia nak tambah 4 rakaat. Sama juga, sebelum dia naik pada rakaat yang ketiga, maka wajib dia niat 4 rakaat. Jadi ini yang perlu saya mengatakan qabla an yughayyira niyyata qablahuma. Sebelum dia mengubahkan niat sebelumnya, sebelum menambah dan sebelum mengurangi. Falau nawa arba'an fasallama min raka'atain bi niyatin naqsi jaz. Kalau sekiranya dia niat solat 4 rakaat tetapi dia melakukan salam selepas 2 rakaat, dibolehkan sedemikian. Dengan syarat apa? Dengan syarat bi niyatin naqs. Dengan syarat dia ada melakukan niat untuk melakukan sedemikian. Au bila niyatin amdan batalat. Tapi kalau sekiranya dia tidak niat apa-apa, dia niat 4 rakaat, selepas itu 2 rakaat dia salam, batal salatnya. Sebab dia tidak melakukan apa-apa niat. Au sahwan. Kalau sekiranya dia terlupa, sebagai misal atamma arba'an wa sajada lisahwi, maka diwajibkan dia meneruskan kepada 4 rakaat dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi sebab dia telah melakukan kekurangan dalam solat. Dan dia tidak niat untuk mengurangkan rakaatnya. Jadi saya harap boleh faham insya-Allah ya. Penulis sekarang mengatakan niat ini adalah wajib. Kalau kita nak menambahkan rakaat, wajib kita niat sebelum penambahan. Tapi kalau kita tak niat, batal salat kita. Kalau kita terlupa, maka disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Sekarang kita masuk yang seterusnya, tahiyatul masjid. Ini adalah berkenaan dengan salat tahiyatul masjid ya. Wa yundabu liman dakhala al-masjida ay yusalli raka'ataini tahiyatahu kullama dakhala. Bagi tiap-tiap orang yang masuk ke dalam masjid disunatkan dia melakukan salat tahiyatul masjid. Tiap-tiap kali dia masuk ke dalam masjid, maka disunatkan dia melakukan tahiyatul masjid. Walaupun dia masuk sekejap dia keluar, lepas tu dia nak masuk balik, disunatkan dia melakukan tahiyatul masjid.
Wa in kasura dukhuluhu, walaupun ini dia masuk keluar banyak kali. Fi sa'atin, pada suatu masa, wa tafutu bil qu'ud, dan tidak disunatkan dia melakukan solat itu apabila dia duduk. Apabila yakni dia sudah duduk, yakni tidak disunatkan yakni dia melakukan solat tahiyatul masjid. Jadi biasa apa kita buat adalah bila kita masuk saja kita terus yakni kita melakukan solat sebelum yakni kita duduk. Walau nawa raka'ataini mutlaqan aw mandhuratan aw ratibatan aw faridatan faqat aw al farda wa tahiyyata hasala. Kalau sekiranya seorang itu masuk masjid dan dia niat melakukan solat nafil mutlak, ataupun dia niat solat nazar misalan, solat yang dinazarkan misalan, solat duha dia niat nazar misalan, ataupun yakni dia niat solat ratib, yakni qabliyah zuhur misalan, dia masuk ke dalam masjid dah azan zuhur misalan, jadi dia pun nak melakukan solat qabliyah zuhur. Au faridatan, ataupun yang dia melakukan solat zuhur misalan, dia masuk ke dalam masjid dan imam sudah mulakan solat zuhur. Adakah dia mendapatkan pahala tahiyatul masjid? Ini soalan ni. Adakah dia mendapatkan pahala tahiyatul masjid? Jawapannya adalah dia mendapatkan pahala tahiyatul masjid. Jadi tahiyatul masjid ini maksudnya di sini, pendapat yang dicenderung oleh penulis ini di sini adalah tiap-tiap solat yang kita melakukan apabila kita masuk ke dalam masjid itu adalah solat tahiyatul masjid. Jadi kalau kita masuk masjid, misalnya kita solat hajat kita ada tahiyatul masjid. Kita masuk masjid kita solat solat rawatib kita ada tahiyatul masjid. Kita masuk masjid dan kita solat zuhur kita ada tahiyatul masjid. Ini yang dimaksudkan di sini. Awil farda wa tahiyyah hasala, dan kalau sekiranya dia niat dua-dua macam mana? Dia niat solat fardu dan juga tahiyatul masjid. Ini yang biasa kita melakukan. Kita kumpulkan yakni dua solat dalam satu. Kita kumpulkan yakni hatta kalau kita melakukan solat qabliyah misalan dan kita belum lagi duduk misalan kita masuk ke dalam masjid, maka kita niat solat qabliyah wa tahiyyatul masjid. Yakni kita mendapatkan dua pahala. Yakni kita mendapatkan pahala qabliyah dan juga kita mendapatkan pahala melakukan salat tahiyatul masjid. Ini yang biasa kita melakukan. Sekarang penulis akan membicarakan tentang salat-salat yang makruh kita melakukan. Jadi kita dah habis membicarakan salat-salat yang disunatkan. Sekarang ini penulis saya membicarakan tentang salat-salat ini yang makruh. Apakah ini salat-salat yang makruh? Maka beliau mengatakan idza dakhala al-imamu fil maktubati aw syara'a al-muadzinu fil iqamati kuriha iftitahu kulli naflin. Ini yang pertama. Ini dia mengatakan apabila imam sudah masuk dalam solat fardu, yakni imam sudah Allahu Akbar, maka makruh kita melakukan solat sunat pada ketika ini. Apa yang sepatutnya kita melakukan adalah kita terus masuk ke dalam solat supaya kita mendapatkan fadilatul jamaah dan fadilatul takbiratul ihram. Maka tinggalkan yang ini melakukan solat sunat. Ataupun yang ini imam yang ini baru kamat yang ini misalnya Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah, maka makruh yang ini kita melakukan solat sunat pada ketika ini. Kulli naflin mengatakan at-tahiyyatu wal rawatibu wa ghairuha, sama ada solat tahiyatul masjid ataupun solat sunat rawatib dan selainnya. Jadi kita boleh menjadikan solat fardu kita sebagai tahiyatul masjid seperti mana kita mengatakan, maka tinggalkan solat tahiyatul masjid. Solat rawatib tidak ada masalah. Lepas solat fardu pun kita boleh melakukan solat rawatib. Kalau kita masuk ke dalam masjid, imam dah takbir bagi solat zuhur misalnya, kita terus masuk solat zuhur. Lepas solat zuhur baru kita melakukan qabliyah dan ba'diyah. Dan qabliyah itu bukan qada' seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Dia selagi mana waktu zuhur itu wujud, maka dia adalah adaan. Wan naflu fi baiti afdal minal masjid, melakukan solat sunat di rumah lebih afdal daripada melakukannya di masjid. Berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, Nabi mengatakan la taj'alu buyutakum maqabir, janganlah kamu menjadikan rumah-rumah kamu seperti kubur. Yang ini rumah-rumah kita yang ini perlu ada cahaya, yang ini salat, dan juga anak-anak dapat mengikuti dan melihat bapa yang melakukan salat. Wa yukrahu takhsisu lailatul jumu'ah bisalatin, dan makruh yang ini kita mengkhususkan malam Jumaat untuk melakukan salat. Yang ini disebabkan yang ini kita tidak ada apa-apa riwayat yang ini yang mengkhususkan yang ini salat yang ini sedemikian. Maka kita tidak boleh mengada-ngadakan sesuatu dan kita menganggapnya yang ini sebagai sunnah dan kita tidak ada dalil ini baginya. Ini adalah perkara yang ini yang sepatutnya ditinggalkan.
Dan penulis mengatakan wasalatul raraib fi Rajab. Ini ada satu jenis salat yang dikenali sebagai salat raraib, juga tidak ada dalil yang dibaginya. Maka dia adalah sesuatu yang bid'ah dalam agama, seperti mana penulis ini mengatakan. Begitu juga dengan salat nisfu Sya'ban. Adakah yang di sana salat nisfu Sya'ban? Ada sebagian orang, misalnya yang pada hari nisfu Sya'ban, dia mengatakan barang siapa yang melakukan salat 2 rakaat, namanya salat nisfu Sya'ban, Allah akan memberikan dia kepadanya begini dan begini dan begini. Maka pada hakikatnya kita tidak diriwayat ini berkenaan dengan perkara ini. Melakukan salat ini nisfu Sya'ban, melakukan salat ra'ib ini pada bulan Rajab, ini semua adalah salat-salat yang tidak ada nas di dalamnya. Maka di sini penulis ini mengatakan bid'atani makruhatan, dia adalah bid'ah yang makruh, yang lebih afdal ini kita meninggalkannya. Dan sekarang ini alhamdulillah ini kita telah masuk ini kepada bab ini sujud as-sahwi. Dan insya-Allah saya baca sedikit, dan insya-Allah kita tangguhkan insya-Allah, sebab bab sujud sahwi ini dia adalah bab yang agak kita mengatakan panjang sedikit. Jadi penulis ini mengatakan di sini, pertama sekali dia mengatakan asbabu sujud sahwi isnan. Sebab-sebab yang ini disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Pertama sekali, apakah yang dimaksudkan sujud sahwi? Sahwi ini dalam bahasa Arab ini maksudnya lupa ataupun lepa, ya. Jadi kalau sekiranya kita melakukan sesuatu yang mana kita terlupa, misalnya kesilapan-kesilapan di atas ini kita terlupa ataupun tak sengaja, maka disebabkan kita dah melakukan kesilapan-kesilapan itu, disunatkan kita melakukan sujud 2 kali sebelum ini kita salam. Maka sujud ini adalah bagi menampalkan kekurangan yang kita telah melakukan di dalam salat. Jadi sujud sahwi ini dia pada hakikatnya menampalkan kekurangan, itu ceritanya. Dia menampalkan kekurangan yang kita melakukan di dalam salat. Dan di dalam salat ini kita ada 2 jenis ini sunnah. Kita ada sunat ab'ad dengan sunat hayat. Sebelum ini kita telah membicarakan apa yang dimaksudkan dengan sunat ab'ad. Penulis mengatakan misalan tasyahud ini awal. Begitu juga dengan doa kunut, duduk dalam tasyahud awal, selawat atas Nabi SAW di dalam tasyahud awal, berdiri pada kunut, selawat atas Nabi SAW ini dalam kunut, dan selepas itu tasyahud akhir dan selawat yang atas ahli keluarga Nabi SAW ini di dalamnya. Semuanya kita ada 6 perkara. Maka kalau kita meninggalkan mana-mana sunat ab'ad, disunatkan kita melakukan sujud sahwi. Penulis ini mengatakan sebab ini melakukan sujud sahwi ada 2. Tarku ma'murin bihi, meninggalkan sesuatu yang diperintahkan, wartikabu manhiin anhu. Yang kedua adalah melaksanakan sesuatu yang dilarang. Jadi dia memudahkan kita untuk memahami. Dia mengatakan disunatkan kita melakukan sujud sahwi sama ada kita meninggalkan sesuatu yang diperintahkan ataupun melakukan sesuatu yang dilarangi. Jadi dia memulakan dengan mengatakan meninggalkan sesuatu yang diperintahkan. Maka dia mengatakan fa in taraka ruknan washtaghala bima ba'dahu thumma dzakara tadaraka wa ata bima ba'dahu wa sajada lisahwi. Berkenaan dengan dia meninggalkan suatu perkara, kalau sekiranya yang dia meninggalkan itu adalah rukun, maka diwajibkan dia kembali kepada rukun itu dan melakukan rukun itu, dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi sebelum ini dia salam. Tapi kalau sekiranya dia sudah lepas 1 rakaat pada rukun yang sama dan lebih, maka dia tidak boleh kembali kepada rukun tersebut. Dia wajib menambahkan 1 rakaat baru dia melakukan sujud sahwi. Jadi insya-Allah perkara ini disebabkan masa, kita akan tangguhkan pada kali ini yang akan datang pada hari Khamis ini insya-Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.